Assalamualaikum. Hari ini Biha nak tunjukkan next skincare routine daripada produk Bioreach. Macam mana nak bersihkan makeup yang Biha tengah pakai sekarang ni? Sudah semestinya minyak argan yang baru saja dikeluarkan oleh syarikat Bioreach, yang mana ia juga berfungsi sebagai pelembap, exfoliate dan juga makeup remover. Apa itu minyak argan ni? Minyak argan adalah minyak yang dihasilkan dari biji pokok argan yang penuh dengan khasiat semujadi untuk kosmetik dan kesihatan tubuh pada manusia secara dalaman dan luaran. Okey, mula-mula ambil selai cotton pad, kemudian spraykan dalam 2 ke 3 kali, kemudian cuci segala makeup yang ada pada wajah kita. Memang akan nampak betapa glowingnya muka kita selepas menggunakan minyak argan ni. Nampak kan betapa biasanya muka Biha yang ada makeup dengan selepas muka sudah dibersihkan dengan minyak argan ni. Walaupun dia pakai makeup matte je kan, tapi kebersihan pada wajah kita yang kita perlu tumpukan supaya tiada kekotoran yang tinggal dan mengelakkan pertumbuhan jerawat. Minyak argan ni bukan sahaja boleh digunakan pada muka sahaja, tapi boleh juga digunakan pada rambut, kuku dan juga badan. Okey, dah selesai buang makeup dengan menggunakan minyak argan. Jom kita cuci muka dengan cuci muka supaya wajah lebih bersih dan sihat daripada bakteria. Okey, dah siap cuci muka, nampak lebih sihat dan berseri kan? Seterusnya, Biha akan pakai Hydration Serum daripada Bioreach. Hydration Serum Booster merupakan serum yang berasaskan water base dan tekstur gel yang ringan, mempercepatkan serapan pada kulit wajah. Bahan yang diformulasikan khas untuk melembapkan kulit dan mengekalkan keremajaan kulit. Cara penggunaannya ialah pastikan muka bersih dan kering. Letakkan 2 ke 3 titik ke tangan, kemudian sapukan serum pada hujung jari dan ratakan ke seluruh wajah. Pastikan serum betul-betul meresap ke dalam kulit wajah tau. Sangat digalakkan guna 2 kali sehari pada waktu pagi dan malam untuk kesannya efektif. Seterusnya, Biha akan pakai Whitening Serum Booster yang mana ia berasaskan water base dan tekstur gel yang ringan bagi mempercepatkan serapan pada kulit wajah. Bahan yang diformulasikan khas untuk membaik pulih masalah kulit dan mengekalkan keremajaan pada kulit. Cara penggunaan Wow Serum ialah pastikan muka bersih dan kering, letakkan 2 ke 3 titik ke tangan, sapukan serum pada hujung jari dan ratakan ke seluruh wajah. Kemudian, tunggu sehingga serum tersebut sudah kering. Penggunaan Whitening Serum sama sahaja dengan Hydration Serum, akan tetapi digalakkan guna pada waktu malam sebelum tidur. Sekiranya mahu guna pada waktu pagi, pastikan memakai sunscreen yang mencukupi. Seterusnya, Biha akan pakai Myoni Aura Energy Spray yang mana ia diformulasikan dengan bahan iman untuk meninggalkan kulit wajah dan mencantikkan kulit. Cara pemakaian Myoni ialah semburkan 2 atau 3 kali pada kawasan yang ingin dapatkan kesegaran. Boleh juga digunakan sebelum memakai makeup sebagai moisturizer atau selepas makeup sebagai setting spray. Ia juga boleh dispray di anggota badan untuk mendapatkan kesegaran yang optimum. Selepas itu, bolehlah terus tidur dengan nyenyak dan lena sampai sehingga pukul 9.